tengok ramai orang main game ni. Macam seronok je. Sat aku panggil lagi aku. Bibi! Bibi, jom kita try main game ni. Aku tak ada game ni. Sekejap saya buka. So ni game dia, macam mana cara main dia, kita kena sebut perkataan hok keluar gambar tu, Bi. And last kali tu dia jadi satu perkataan. Apa betul? Okay? So, kita start dengan... Okay, Bi. Apa tu? Margarine. Bukit Margarine. Dia jadi hok gambar last tu. Hah? Lipa. Mana lipa betul gitu? Yoba. Lama. English, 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 English. Eh, mula, mula, mula. Lipa, lipa. Bukit lipa lah. Kenapa? Mungkin lipa. Boleh lah lah lah. Mulai gambar tu tukar lipa. Dah lah. Bukit kau Melayu English. Sari, don't English. Unless you to English. Macam ni? Bi mulai lah. Oh, yeah, do English. Bukit Mandarin. Memanglah Mandarin English. Tapi bukit English. Bukit Mandarin. Lama? English, be English. Lama. Butterfly, butterfly. Mula, mula. Margarine? Butter. Tu butter. Bukan margarine. Mula. Butterfly. Okay. Mula, mula. Butter. Margarine. Butter bees. Oh, ya. Tu butter. Sana margarine lah. Okay. Mula deh. Tak nak terhadap lah. Dah. Betul lah. Mula. Mula. Nak ni hanya biasa yang start. Butter. Butter. Huh? Sebutlah, sebut. Butter, butter. Butter, butter. Butter, apa terjadi? Lalap. Butterfly lah. Sini butterfly. Mana ada butter lalap? Nyom.